Okay guys, video selamat dari Empire Lawn. Jadi sekarang kita kat Kempadang. Kita nak potong rumput rumah sewa Encik Mukmin. Jom tengok. Rumah yang ni dah 2 bulan saya tak potong. Jom. Okay, so ni lah kawasan belakang dia. Rumah ni banyak lalang lah. Nah, lalang tebal ni pun ada lah. Biasanya gambang banyak lah. Okay, ni serai-serai yang kita tinggal je lah. Ada lalang jagung seketul. Tinggi lah. Ada kucing. Hello. Hello. Oh ya, kenapa? Apa sedihnya bunyi awak ni? Okay, so lalang-lalang ni, rumput yang ni tak panjang mana kecuali lalang ni. Pasal depan sana ada sikit lagi lah. Okay, mari lah kita membersihkan rumah ni. Okay guys, so kita dah siap dah potong rumput dekat Kempadang. Jom tengok bila dah siap. Macam mana rupa dia? Okay, so inilah kawasan dia. Kita dah bersihkan, dah potong rapat. Okay, longkang semua dah cuci. Ini side tepi. So tadi ada lalang jagung, ada lalang semua. So kita dah bersihkan lah. Okay. Ni posh semua kita dah sapu, kita dah blow. Hujung sana pun kita dah potong. Tadi penuh lalang situ.
Okay, so kalau dia nak potong rumput dari Kuantan, call kami 019-917-3947 atau cari kami di social media at Empire Line. Okay. Nanti kita tengok dulu kawasan nak mesin tu. Kita bagi harga dan kalau okay, kita datang lah. Okay, thank you so much for watching. I see you guys in the next video. Bye-bye.